Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minasan, konbanwa. Okay. Kami bersama dengan Sensei sekarang. Boleh tak komen sikit? Konbanwa. Ada 19 orang. Oh, ada konnichi WhatsApp. Hai, WhatsApp. It's still there. Konnichi WhatsApp. Okay, siapa lagi yang bersama dengan Sensei? Komen, komen. Assalamualaikum, konbanwa. Salam, Yuki Sang. Genki desu yo, Yuki Sang, genki desu ka? Siapa yang dah ready, malam ni kita ada sesi Jom Benkyo. Jom Benkyo maksudnya Jom Belajar. Dah lama dah tak belajar bahasa Jepun. Yo dan Shuro, konbanwa. Suara tak jelas. So desu ka? Orang lain macam dah suara. Sesi jelas ka? Sangkut. Sangkut. Sangkut desu ka? Alamak. Lain kat penulisan tak okey. Ah, lain kat penulisan tak okey. Okay kan? Saya rasa macam lain. Okay ni. Voice tak clear. Membawa suara sesi berdua dan sangkut-sangkut. Hmm, contoh mati kena saya. Okay, suara tak clear. Sekarang clear tak? Kalau sesi suara robot. Alamak. Saya pakainya. Okey, sekarang okey tak? Kalau sekarang suara sesi okey ke sama je? Macam mana suara sesi sekarang okey ke sama je? Sekarang ni pada lebih lagi. Tak okey juga? Okey. Tak okey? Okey ke? Tak okey sekarang? Masih sama. Masalah dia. Lain tak dia. Sekejap. Ya, sensei. Okay. Sangkut-sangkut. Okey, kejap. Kejap. Okey. Testing, testing. Adakah masih sama? Testing, 1, 2, 3. Tak okay, still the same. Sama. Tak okey, tak okey. Okey ke tak okey? Suara sensei macam robot. Alamak, macam yang kita nak buat ni. Tak okey. Nice. Ha, ni ada cakap nice ni, dah okey ke tak okey ni? Okey. Alhamdulillah. Okey. Okey dah. Okey, nampaknya sensei tak payah pakai earphone. Okey. So kita guna mic lain. Alhamdulillah. Okey. So semua orang dengar suara sensei okey eh? Okay, so sebab suara dah okay, kita bagi balik salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minasan konbanwa. Okay, genki desu ka? Okay, minta maaf ada masalah mic tadi. Tadi sensei test macam okay. Okay, masalah earphone. Alright, okay dah clear. Okay, alhamdulillah. So, semua orang malam ni kita akan ada sesi Jom Benkyo. Jom Benkyo maksudnya jom belajar. Jom belajar bahasa Jepun. So apa kata, hari ni adalah hari pertama PKPB. Saya rasa mostly antara kita terlibat lah kot. Siapa yang antara tiga negeri yang berkecuali tu? Tiga negeri special yang tak kena PKPB tu. Ada tak daripada sini? Boleh tak semua orang komen? Semua orang daripada mana? Boleh sensei tahu. Semua orang daripada mana? Macam sensei sekarang sensei berada di Kedah.
Sensei sekarang duduk kat Kedah. So Kedah pun kena juga PKPB. Orang lain semua daripada mana? First time masuk live. Terima kasih join live bersama Sensei malam ni. Malam ni kita akan belajar bahasa Jepun. Kejap lagi Sensei akan start. So stay tune. Malam ni kita akan belajar tajuk yang menarik. Belajar bahasa Jepun. Untuk level beginner pun okey. Untuk level yang dah pernah belajar pun okey. Okay, kita buat revision sempena PKPB ni. Sensei rasa semua yang duduk rumah, ada yang kerja juga. Dia yang duduk rumah tu alang-alang tak ada buat apa kat rumah, kita boleh belajar bahasa Jepun. Selangor, Kelantan. Oh, okey. Perak. Selangor. Orang-orang Selangor berhati-hati ya. Sensei tengok banyak dah red zone dekat Selangor, KL tu. So kalau tak ada apa-apa memang tak payah keluar, duduk rumah senyap-senyap, okey. Kita putuskan rantaian COVID kali ni. Okey. Konbanwa, Hazing-sang. Ryuki-sang, Kuala Lumpur ni sundemasu ne. Okey. Alright. Okey, terima kasih semua yang join malam ni. So hari ni kita ada tajuk, kalau tengok poster malam ini, okey. Kalau tengok poster live malam ini, tajuknya adalah Norimono. Penang ni sundemasu. Oh, ada orang dah Penang eh. Okey. Kerja dekat Selangor. Melaka. Oh, ramai orang Melaka. Okey, sekarang saya akan tunjukkan tajuk malam ni. Tajuknya adalah Norimono. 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 Siapa tahu apa maksud Norimono? Tengok poster live malam ni. Norimono. Kita akan belajar tajuk Norimono. Apa yang Doraemonnya? Tak ada Doraemon. Kita tak belajar lagu Doraemon yang malam ni. Nanti kita akan buat lagu Doraemon. Okey, saya nak tahu kat sini siapa yang pernah dengar perkataan Norimono. Kita nak belajar tentang Norimono malam ni. Sekejap Sensei nak ambil nota. Wow, bagus ni. Subah Rashid. Sensei ambil nota lagi. Ha? Ambil buku nota, ambil pen. Bagus. So, siapa-siapa free boleh duduk dengan tenang tu, silalah ambil buku nota, buku ambil pen. Boleh salin, boleh tulis. Nanti boleh buat revision. Boleh ajar kawan-kawan. Kita akan belajar benda simple. Tapi kalau benda simple yang kita boleh terus praktiskan. Kita boleh terus guna. Okay? Kenderaan. Okay. Norimono. Saya ada tulis kanji lagi. Subarashi. Okay. Sensei Kedah dekat mana? Sensei Kedah dekat Sungai Petani. Fatima duduk kat Kedah ke? Kenderaan. Okay. So untuk tajuk Norimono kita malam ni, sebenarnya Sensei ada special guest yang Sensei akan invite. Sebab Sensei suka live ada tetamu sikit. Tak boleh rasa seorang kan. Okay. So Sensei nak invite guest kita malam ini yang merupakan tim cakap Jepun dan juga student cakap Jepun. Okay. Orang yang tengah belajar bahasa Jepun. So Sensei jemput Hanani-sang. Hanani-sang boleh masuk bersama Sensei. Konbanwa Sensei. Konbanwa Hanani-sang. Oh, genki desu ka? Hai, genki desu. Okay, genki desu ne. Okay, so Nani, Noni eh, Noni. Boleh saya panggil Noni? Boleh. Okay, so Noni-sang merupakan salah seorang student di Cakap Jepun di kelas Shah Alam, betul? Boleh tak Noni perkenalkan diri sikit, Jiko Shokai, dalam bahasa Jepun dulu. Sebab dia student Cakap Jepun, so dia kena perkenalkan diri dalam bahasa Jepun. Kemudian nanti saya akan tanya lagi lah, dia tanya dalam bahasa Jepun ke, tanya dalam bahasa Melayu ke. Okay, dozo. Noni-san. Okay, hajimemashite minasan. Watashi wa Hanani desu. Klang ni sundemasu. Cakap Jepun no gakusei desu. Yoroshiku onegaishimasu. Hai, yoroshiku onegaishimasu. Okay, semua orang boleh faham eh Noni cakap macam mana? Noni cakap apa tu? Noni tinggal di Klang eh. Okay, so Noni berapa lama dah belajar dekat CJ? Hampir setahun dah belajar di CJ. Hampir setahun dah belajar kat CJ. Boleh tak saya tahu kenapa awal-awal dulu nak start belajar bahasa Jepun? Apa reason Noni ambil bahasa Jepun? Okay, first kali Noni nak cabar diri sendiri, nak cuba sesuatu yang baru. Lepas tu nak improve diri sendiri untuk upgrade skill lah orang kata. Lepas tu bahasa Jepun ni banyak advantage kan. Kita boleh nanti nak jadi Japanese speaker ke, translator ke. Lepas tu circle Noni pun ke dalam kawan-kawan ni pun banyak yang ramai yang minat Jepun. So macam kita terpengaruh lah tengok macam bestnya korang ni minat ni. Mesti rasa macam accent dia pun sedap di hari.
Oh, sedap didengari bahasa Jepun ni. Naruhodo. Betul. Sekarang ramai yang minat Jepun. Miss Noni sendiri minat Jepun ke tak? Saya minat tapi tak adalah hardcore macam yang lain. Macam kawan-kawan yang lagi hardcore tu, fanatik Jepun tu. Oh, okay. Kelas Pak Sensei, oh bukan. Noni kelas dengan? Aiman Sensei. Kelas Sensei lain iaitu Aiman Sensei dan Noni join kelas di Shah Alam. Kelas di brand Shah Alam. Waktu tu kita ada lagi kelas offline, kelas fizikal. Sekarang ni mungkin dah bertukar online sekejap disebabkan PKP ni. Tapi Noni sempatlah kan join kelas offline lama jugalah walaupun ada start sekejap masuk online. Betul. Okay, so malam ni Noni akan bersama dengan Sensei, kita akan belajar tajuk Norimono. Dan Sensei akan, selain belajar tentang Norimono, Sensei juga nak share lah apa pengalaman Sensei dekat Jepun berkenaan dengan Norimono ni. Okay? Kalau ada apa-apa soalan, anda boleh komen saja. Boleh komen. Sensei akan baca komen anda, akan jawab soalan, okay? Kalau ada yang Sensei tak tahu, Sensei tanya online. Okay? So, Nani dah ready? Nak belajar ni untuk Nani? Yosh. Tapi ni senang je sebab Sensei Nani kan dah join setahun kan? Setahun, hampir setahun di cakap Jepun. So, suppose ni Nani dah boleh jawab ni semua ni. Okay. InsyaAllah kan? Okay, untuk malam ni Sensei akan share tentang Norimono iaitu kenderaan. Noni pernah pergi Jepun tak? Oh, Jepun belum berkesempatan lagi, belum ada rezeki. InsyaAllah next time. Soon. Tak soon sangatlah sebab COVID sekarang ni kan. Kita pun tak tahu bila yang boleh pergi sekarang. Okay, tak apa. So, kalau berdasarkan Noni punya impression pada Jepun, apakah transport yang paling banyak digunakan kat Jepun agaknya? Bullet train. Apa? Bullet train eh? Paling banyak? Oh, takkan semua orang naik bullet train hari-hari. Itu yang paling famous lah kan? Lepas tu yang paling famous mungkin bullet train lah yang paling famous. Tapi yang paling banyak orang tak guna bullet train kot. Kan? Apa agaknya? Orang ada apa? Kereta api bawah tanah juga kan? Kereta api bawah tanah. Bas pun ada. Bas pun ada, betul? Lagi? Ada lagi tak yang Noni rasa macam menarik lah kenderaan kat Jepun ni? Selain daripada bullet train. Okay, bullet train, lepas tu kereta bawah tanah, ada bas juga dan rasanya baik basikal kan, motosikal lah. Noni nak cakap basikal ke motosikal? Baiku basikal lah kan? Tak, baiku bike. Motosikal. Baiku. Kalau baiku basikal tu bahasa Melayu. Okay. Okay, so hari ni Sensei akan ajar beberapa words tentang Norimono dan ayat yang kita boleh gunakan untuk cerita tentang Norimono dekat Jepun. Okay, dalam bahasa Jepun. Alright, so yang pertama of course yang paling paling banyaklah orang guna kat Jepun ni. Walaupun Corona. Bukan sports car, dia car biasa. Okay, nak gambar je sports car. So, kereta dalam bahasa Jepun, apa sebutan dia Noni? Apakah kereta dalam bahasa Jepun? Kuruma, okay. So, yang paling basic sekali untuk Norimono, of course, kuruma. Okay, semua orang yang dekat rumah pun yang dekat rumah ataupun yang kat rumah ke, kat mana-mana dalam kereta ke, yang dekat dalam bilik ke, bila kita belajar ni, belajar cakap Jepun ni, korang repeat sambil dengar sensei cakap ni, korang dekat rumah pun repeat lah sorang-sorang. Kuruma. Okay? Kuruma. Bukan kurma. Kurma tu nanti bulan Ramadan. Yusuf Tayyub pada. Okay? Ni sebutan dia adalah kuruma. Kuruma adalah kereta. Okay, so dekat Jepun, macam sensei dulu duduk dekat Iwate. Sensei belajar dekat Iwate di bahagian utara Jepun. So Iwate ni bukannya kawasan bandar macam Tokyo, dia bukan macam KL kan. So kalau dekat Tokyo, orang banyak menggunakan pengangkutan awam macam KL lah kan. So dekat Iwate tempat sensei ni, dia kampung. So nak tak nak, memang banyak kena guna kereta. So waktu tu sensei dengan kawan-kawan Malaysian yang lain, kita orang beli kereta second hand.
korang beli kereta second hand yang kecil je lah untuk share nak pergi mana-mana senang kan. So waktu tu sebab kita nak bawa kereta, kita kena ada mengkyo. Apa mengkyo ni? Mengkyo? Saya tak pasti pula mengkyo tu apa. Kalau kita nak bawa kereta, kita kena ada mengkyo. Agaknya mengkyo tu driver apa? Driver. Driver tu yang kena ada mengkyo. Kena ada kereta tu, kena ada penunjuk arah. Lagi. Driver tu dia nak bawa kereta, dia kena ada mengkyo. Okay, saya nampak orang komen lesen. Betul ke lesen? Haa, Yuki sana beritahu. Lesen. Ya, hari kata yes, dia kena ada lesen. Betul. Okay, so Noni ada mengkyo? Hai, ada. Saya ada lesen kereta. Kereta je lah, motor tak ada. Oh, dia macam saya sebut kereta, motor. Tak, kereta je. Okay, Noni ambil lesen kereta dekat Malaysia. Berapa kali test? Satu JPJ test, sebelum tu ada pra-JPJ test, so basically dua kali je lah. Okay, maksudnya JPJ test tu sekali je lah terus lulus kan, Noni? Betul. Hebat ni, okay. So dekat Jepun, kalau nak tahu, sensei lah driver kereta dekat Jepun tu waktu tu. Sebabnya kita kena dapatkan lesen dan tak semua orang ada lesen. So waktu sensei dekat Jepun tu, kita daripada lesen Malaysia, kita boleh tukar kepada lesen Jepun terus. Kita tak perlu ambil from zero lah kalau kita nak ambil lesen dekat Jepun. Tapi kita kena ambil exam juga, dia punya test tu. JPJ test tu kita kena ambil. Tapi kita tak payah masuk kelas. So kita terus ambil test. Tapi nak ambil test dekat Jepun dengan test kat Malaysia, dia sangat berlainan. Okay, kita rasa kita dah power dah bawa kereta kat Malaysia. Kita ambil test kat Malaysia sekali je lepas. Sensei ambil test dekat Jepun, cuba teka berapa kali? Tiga. Darab dua. Allah, enam kali. Enam kali sensei ambil test untuk dapatkan lesen. Padahal sensei dah ada lesen kat Malaysia tau. So untuk dapatkan lesen kat Jepun tu, enam kali lah sensei ambil. Dan itu adalah kereta auto. Tu nak ambil lesen kereta auto tau. Bukannya nak ambil lesen kereta manual. Sebab dia lain. Lesen auto dan manual. Kalau manual saya tak tahulah berapa puluh kali. Dan biasa dekat Jepun ni biasa tak kalau kita dengar macam sensei punya kawan-kawan ke, kau ambil lesen berapa kali? Oh, 10 kali baru lepas. Ni 12 kali baru lepas. Ni 3-4 kali. Kalau dia 3-4 kali lepas tu kira power lah. Sebabnya mana ni rasa kenapa orang Malaysia je yang banyak kali, orang Jepun dia sekali ambil dah lepas dah. Orang Malaysia je yang macam bukan orang Malaysia, foreigner. Sebab kedudukan driver tu kot, kalau kat Malaysia driver belah kanan, mungkin dekat negara Jepun driver dia belah kiri. Oh tak, sama je. Kalau tu sama je. Kedudukan yang sama. Mungkin ada apa language barrier kat situ. Language barrier tak sangat sebab kita orang pun memang dah belajar bahasa Jepun kan, dah masuk universiti kat sana. Nak bawa kereta tak adalah kena cakap banyak sangat. Dia punya JPJ punya rules tu sangat strict sebenarnya. Dia nak cakap strict. Dia strict lah berbanding Malaysia. Contohnya kalau kita nak bagi signal kan. Nak bagi signal tu kena betul-betul 3 saat sebelum belok contohnya. Lepas tu kalau kita nak belok ke kanan tu kita kena betul-betul tengok cermin tu. Dia akan tengok kepala kita, mata kita tengok tak cermin. Kiri, kanan, belakang contohnya. So sebelum masuk kereta tu kena check dulu bawah kereta ada binatang ke, ada benda ke. Dia punya rules tu sangat strict dan kalau kita tertinggal satu ke dua ke macam tu dah boleh feel. Memang dia bukannya cara parking. Sensei rasa tak ada test parking. Seingat sensei, sensei pun dah tak ingat lah. Walaupun ambil enam kali sensei pun dah lupa dah kenangan pahit itu je. Sensei rasa tak ada test parking, test bukit semua tu tak ada. Dia test bawa kereta je. Bawa kereta. Tapi mendebarkan lah sebab JPJ dia tu garang. Dan kadang-kadang ikut tempat juga ada orang yang dia dapat yang okay, so tak adalah susah sangat macam tu. So sensei enam kali ni kira okay lah. Sebab ada kawan-kawan sensei yang ambil belas-belas kali nak ambil lesen kuruma. Okay? Wow. Kuruma no menkyo. Tapi satu pengalaman yang menarik lah bila ada lesen Jepun ni. Habis satu Jepun dah kita pergi. Kan? Terus pusing Jepun. Okay.
Okay, so kalau ada apa-apa soalan nak tanya tentang kuruma dekat Jepun ke, nak tanya tentang norimono lah, basically tajuk kita malam ni adalah tentang norimono. Alright. Test dalam bahasa Jepun. Kita boleh sebut test to. Kita boleh sebut shiken pun test juga. Sensei, setiap kali fail nak ambil balik test kena bayar ke? Ya, kena bayar. Tu lagi sedih. Okay, dia kena bayar. Enam kali lah sensei bayar maknanya. Enam kali sensei bayar. Dah lah nak pergi tempat test tu dia jauh. Sejam lebih. Nak kena naik bas, nyanyi semua. Pergi pula fail. Kan, sedih kan? Tapi yang keenam tu rasa macam terharu lah. Alhamdulillah. Alhamdulillah akhirnya. Okay, retake kena bayar additional. Betul, kena bayar additional. Okay, so itu sikit lah sensei nak share tentang macam mana nak ambil lesen dekat Jepun. Okay, tapi nak katanya lesen dekat Jepun ni dia sangat berharga. Kalau korang ada lesen dekat Jepun, kalau orang Jepun dia datang Malaysia, lesen tu dia boleh guna dekat Malaysia. Dia tak payah nak buat apa-apa dah. Lesen Jepun tu valid dekat Malaysia ataupun dekat mana-mana negara. Mostly banyak negara yang valid lesen Jepun. Sebab lesen Jepun ni dia punya level tinggi lah kita kata. Sebab tu lah JPJ dia pun strict macam tu. Tapi lesen kita tak valid dekat sana. Lesen Malaysia tak valid dekat sana. Lesen kita boleh tukar international dan kita boleh guna setahun je kat sana. Tapi kalau nak guna lebih daripada setahun, kita kena guna lesen Jepun. Okay. Banyak ke orang guna kuruma? Banyak orang guna kuruma. Kalau kat kawasan kampung, kawasan yang tak ada train sangat, banyaklah. Tapi kalau macam Tokyo ke, bandar-bandar besar kan yang banyak train, bersimpang siur train dia, orang tak guna sangatlah kereta. Orang akan guna train sahaja. Alright. Okay. So, itu untuk kuruma malam ni. Sekejap ya. Okay, yang seterusnya tentang norimono yang seterusnya adalah, okay, ni paling senang. Apa dia ni, Noni? Okay, ni bas. Ni bas, apa dia sebut? Basu. Lagi senang. Bas akan menggunakan bahasa Inggeris sahaja, nak sebut dalam bahasa Jepun basu. Sebutan dia adalah basu. Basu. Senang. Basu. Okay. Hai. Basu. Okay. Noni pernah naik bas dekat Malaysia tak? Bas dekat Malaysia, bas kadang-kadang lah. Kadang-kadang pergi bandar Klang tu naik bas, bas Ranas tu. Kadang-kadang sekali dua pernah lah masa sekolah dulu. Masa sekolah dulu lama dah tu. Okay. So bas, sensei pun banyak guna bas juga dekat Jepun. Bas express dia ada. Bas kalau macam sensei daripada Iwate nak pergi Tokyo naik bas malam tu yang sampai pagi, ataupun dalam Iwate sendiri kita naik bas pergi ke tempat-tempat tertentu. Bas dia ni sangat menarik tau. Satu yang sensei suka pasal bas dia ni, pemandu bas dia tu banyak sangat cakap. Tapi dia bukan cakap berborak. Dia tak berborak, dia bukan dia bercerita dalam bas tu. Contohnya kalau bas express dia tak cakap lah. Ni bas yang dia nak pergi tempat dekat-dekat tu, dia akan cakap tau, okay kita akan belok ke kanan, hati-hati, okay kita akan pergi ke kiri. Dia akan sebut apa perbuatan yang dia nak buat. Okay kita akan break, semua orang sila cuci stay kudasai. Dia akan pesan lah, pesan berhati-hati. Okay kita dah sampai ke sini, kita dah sampai ke stesen ini, kita akan bergerak ke sini. Menarik lah saya rasa bas Jepun ni. Okay. Dia macam KTM lah. KTM kan dia bagi apa pengumuman cakap kita berhenti kat stesen ni kan. Tapi ni version bus ni lah macam tu. Betul. Kalau KTM ke LRT dia akan beritahu kan setiap stesen. Berhenti tu satu. Tapi macam dia nak belok ke kanan pun dia akan beritahu. Dia nak belok ke kiri, dia nak break ni dia akan beritahu. Dia punya concernnya dia takut orang sebab orang dalam bus kan akan ada orang yang berdiri kan, kalau full kan, so ada orang yang akan berdiri, so dia nak orang take note lah, kan terjatuh-jatuh ke apa ke. So itu bus, kalau bus yang nak pergi ke tempat dekat-dekat. Tapi kalau nak bus yang
nak pergi ke bus express pun best juga. Bus express dia depends lah, ada bus yang luas, ada bus yang macam kita punya bus juga. Dan ada bus yang sangat privacy, dia ada langsir, dia ada tempat tutup antara setiap orang. Wah, kalau okay, kalau macam tu tiket dia mahal ke sama je sensi kalau yang bus mahal apa? Ada tu tingkap semua, langsir semua tu. Tu mahal sikit. Level bus mahal. Dia ada macam Noni tahu tak? Kalau baby punya stroller tu kan dia ada tutup kepala tu kan? Betul. Ada banyak bus yang ada tutup kepala tu. Kita macam masuk stroller baby. Sebab dia tak nak, dia nak kasi kita privacy dengan orang lain. Wah. So bila kita tutup tu nak tidur ke, nak tidur macam mana ke, tak kisah, helium lilih ke, orang tak nampak. Dia akan jaga privacy. Semua bas ke ataupun setengah bas je yang ada benda tu? Depends lah. Tak semua bas lah. Tak semua bas. So macam yang mahal sikit adalah dia lagi privacy. Bas yang ada wifi, bas yang ada plug. Canggih lah. So, tapi kalau tu bas mahal lah. Okay. Sebab tu kat sana jarang berlaku kemalangan. Lesen pun susah nak lulus. Betul. Ada lagi satu isu kan. Diorang ni susah. Diorang sangat strict dengan foreigner untuk bagi lesen. Pasal lesen tadi kan. Sebabnya memang statistik dekat Jepun, kemalangan tu foreigner yang banyak buat kemalangan. Bukan orang Jepun. Pasal accident je foreigner. Pasal accident je foreigner. So sebab tu lah dia sangat strict nak bagi lesen dekat foreigner. Okay. Seterusnya, Hanani-san wa nansai desu ka? Dia orang tanya ni. Hanani-san wa nansai desu ka? Cubalah teka. Ni jiyong sai desu. Ni ju, kuat sikit Hanani-san. Ni jiyong sai desu. 24 tahun. Ni jiyong sai desu. Noni-san muda lagi. Ni jiyong sai desu. Muda-muda dah belajar bahasa Jepun. Bagus. Nanti insyaAllah ada kebaikan dia. Extra language. Hai. Alright. Sensei ada tak perasan komen-komen kalau boleh tulis je komen-komen. Cara pemandu di Malaysia dengan pemandu di Jepun sama ke? Of course tak sama. Of course tak sama. Kita, Sensei selalu bawa kat Jepun bila nak balik Malaysia, takut nak bawa kat Malaysia. Sebab memang orang Jepun ni sangatlah polite dalam membawa kereta. Okay. Alright. So itu yang kedua bas. Yang seterusnya. Okay, ni apa ni? Noni. Baiku. Okay, inilah baiku. Bike. Okay, daripada perkataan bike. B-I-K-E, bike. Baiku. Orang Jepun panggil baiku. Okay? So, baiku. Sensei ada lesen baiku? Saya ada lesen baiku dekat Malaysia lah. Bukan dekat Jepun. Lesen baiku. Endang ni tanya yang Malaysia ke Jepun? Dua-dua sensei. Lesen baiku kat Malaysia ada. Kat Jepun tak ada sebab kita tak bawa baiku kat Jepun. Kat Malaysia pun saya tak bawa juga. Ambil je lesen. Cuma dekat Jepun, orang yang bawa bike ni sangat sikit. Sangat-sangat sikit. Dan dia kalau orang Jepun datang Malaysia, dia akan pelik tau kalau nak tengok kita punya apa motor yang bersimpang siur yang macam tiba-tiba menyelit lah. Dia memang takut lah. Orang Jepun memang tak boleh lah. Ramai orang Jepun takut nak bawa kat Malaysia. Sebab dekat Jepun, kalau dia kat Jepun, kalau bawa motor, awak kena beratur sama macam kereta. Macam kat traffic light kan? Dia tak boleh duduk tepi-tepi tu. Dia kena beratur macam kereta. Oh, dia kena di belakang kereta lah. Dia tak boleh di sebelah kiri ataupun kanan kereta macam tu. Tak boleh. Tak boleh. Dia kena duduk macam kereta. So dia belakang dia, belakang kereta. Lepas tu belakang dia ada kereta lain macam tu. So dia tak duduk tepi kiri kanan, tak ada. So bila orang Jepun datang Malaysia, macam kawan-kawan sensei datang ni, yang paling diorang takut adalah motor yang tiba-tiba lalu pap-pap-pap tu kan. Tu sangat menakutkan. Okay. Tapi dekat Jepun pun tak banyak baiku. Sensei pun sensei rasa sangat susah nak jumpa baiku atas jalan. Adalah. Ada, cumanya tak banyak. Dan kalau orang guna baiku ni, biasa orang guna baiku besar. Yang motorbike tu kan. Yang macam ganas-ganas tu lah. Itu adalah.
Kalau motor-motor biasa tu tak ada sangat. Okay, tak ada sangat orang bawa. Ha, kat Jepun motosikal besar-besar Memang betul. oh, memang Nihonjin dia lebih prefer naik kuruma dengan public transport lah berbanding Baiko ni. Yes, sebab baik dia naik ke rumah ataupun public transport ataupun yang paling banyak adalah apa agaknya? Lepas ni. Lepas Baiko. Yang paling banyak orang Jepun guna. Jitensha ke? Basikal. Nanti saya cerita pasal basikal pula kat Jepun. Okay. Tapi selain Baiko, dia ada satu lagi jenis. Ni apa? Ini ES5 ke? Bukan Baiko juga kan? Ni saya cari gambar. Ni sebenarnya saya nak cakap skuter. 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 Lain kan? Kalau motor yang ada gear-gear tu semua kan? Lepas tu dia ada satu lagi jenis skuter. Skuter ni, skuter ni agak ramailah orang guna. Tak adalah ramai sangat tapi dia banyaklah juga orang guna skuter yang dia panggil Genski. Genski sebutan dia Genski. So, Genski ni dia banyak digunakan dekat kawasan yang berbukit sebenarnya. Macam kalau sensei duduk kat Iwate tu tak ada bukit sangat, nak pergi mana-mana, nak pergi universiti ke tak, jalan straight je. Tapi kalau macam kawan-kawan sensei yang duduk satu universiti lain, Tohoku University, dia orang nak pergi universiti, dia kena naik bukit, panjat bukit yang sangat tinggi lah. So kalau naik basikal memang berpeluh-peluh dan memang susah lah. Biasanya orang akan naik basikal pergi universiti, orang akan naik basikal. Tapi kalau kawasan tu berbukit, jauh ke, so instead of basikal dia akan guna Genski. So sebutan dia adalah Genski. So Genski ni kena ambil lesen lah. Kena ambil lesen Genski juga dekat Jepun. So ramai juga kawan-kawan sensei yang kalau dia perlu pergi ke universiti naik Genski, dia orang akan ambil lesen Genski. Vespa. Ni gambar Vespa. Dia skuter biasa, skuter biasa. Dia tak semestinya Vespa. Bukan lesen jet ski. Ni tak samalah dengan lesen Baiko tadi tu. Haa, lain. Baiko lain, Genski lain. So. Jet ski pergi ni pergi pulau Jet ski tak ada. Jet ski dari mana? Okay, ni. So menarik lah Genski ni. Okay, yang seterusnya. Yang ni. Okay, nah ni apa ni dalam bahasa Jepun? Jitensha. Jitensha. Sugoi. Okay. Jitensha. Sebutan dia adalah Jitensha. Jitensha. Bicycle. Okay, Jitensha. So, Jitensha inilah yang sensei cakap tadi. Ramai sangat orang guna kat Jepun. Dan satu perkara yang sensei terkejut lah bila pergi kat Jepun untuk pertama kali. Sensei macam, wow, ramai betul orang guna basikal. Sensei pun first time pergi, first pergi tu, hari kedua esok lusa tu, terus senpai, senior sensei bawa sensei pergi beli basikal dekat kedai. First thing yang kena buat adalah pergi beli basikal. Sebab nak hidup kat situ kalau tak ada basikal, melangut lah. Semua kena berjalan kaki ataupun naik bas. Tapi kalau ada basikal ni senang. Semua orang naik basikal lah. Memang best lah naik basikal kat Jepun. Sensei sangat suka naik basikal kat sana. Dekat sana tak ada Nani masalah naik basikal orang tak? Saya naik basikal suka juga tapi sebab saya kan kecil kan, so banyak basikal yang saya tak sampai. Tak sampai kaki ya? Tu naik agak basikal susah sports lah tu. Saya naik basikal kanak-kanak. Basikal dekat Jepun ni, Nori tahu tak basikal kat Jepun yang macam basikal tua tu? Basikal macam ni lah. Kan? Tangan dia tinggi tapi seat dia rendah. Oh, tangan dia tinggi dan melengkuk. Macam kita punya basikal yang ada bakul kat depan. Basikal tua, orang tua tu. Basikal orang tua. Sekarang ni mungkin tak ramai dah guna. Tapi basikal tu sebenarnya sangat best tau. Sebab dia relax lah. Kita bawa tu, kita boleh bawa macam jalan-jalan, ke angin. Kalau kat Jepun best lah kot sebab dia sejuk. Kan angin. Kalau bawa kat Malaysia, berpeluh dulu sebelum nak makan angin. Kat sana tak ada orang curi basikal kan? Sebab dah terlalu ramai orang guna basikal. Jarang lah, ada lah. Dan nak cakap tak ada langsung tu macam tipu.
Tapi sangat rare lah kes orang curi basikal. Dan sensitif dia, setiap basikal dia akan ada kunci yang memang dah lekat kat situ. Bukannya macam kita kena kunci tu. Kunci dia dah ada. So senanglah nak kunci. Tapi sensei pun sendiri jarang kunci basikal. Sebab kita dah macam percaya kan. Memang tak pernah hilang basikal setakat ni. Basikal zaman Jepun. Basikal model lama. Basikal ni benda yang sensei rasa sangat menarik lah. Even kalau macam sensei pergi Daigaku. Noni tahu tak Daigaku? Daigaku? Saya tak pasti tu apa. Tapi Daigaku. Daigaku University. Daigaku University. Ah. Okay. Kalau kita macam dekat sensei, biasanya orang pergi universiti ni paling banyak adalah orang bawa basikal. So tempat orang parking basikal tu penuh lah basikal. Tapi bukannya student je yang bawa basikal. Kita akan nampak lecturer pakai coat, bawa briefcase, dia naik basikal tepi kita sama-sama datang universiti. Wow. So naik basikal ni dia tak boleh pangkat dan darjat. Doktor ke profesor ke, naiklah basikal, orang tak kisah pun. Sebab basikal ni adalah yang paling convenient sekali. Kalau rumah dia dekat kan, tak payahlah susah-susah nak naik kereta, naik je basikal. Senang. Jimat satu, senang satu kan. So memang ramai orang bawa basikal dan dia tak kisah kalau kau cikgu ke apa ke, orang tak pandang macam sensei pun naik basikal, tak ada. Macam biasa je naik basikal ni. Lagi-lagi kita akan nampak orang naik apa, bawa, kalau dia bawa briefcase, pakai suit, naik basikal. Tu pun biasa kita nampak. Tak ada masalah. Kalau kat Malaysia wow, mesti pelik kan. Pakai kalau suit macam sensei. Apa dia? Sensei dulu belajar pun naik basikal jugalah. Sensei naik basikal lah. Pergi Daigaku tu yang sensei kata, sensei pergi Daigaku naik basikal, nampak lecturer naik basikal sama kita. Lepas tu kita atas basikal tu kita ohayou gozaimasu kat dia. Dekat lecturer. So memang naik basikal. Semua benda naik basikal. So banyak sangat basikal dekat Jepun. Dan sangat best. Kurang pencemaran alam, betul? Itu pun satu kan? Betul. Yalah, jimat tak payah guna minyak. Tak payah guna gaski. Dulu basikal tu dia orang datang melayar. Tu kita kena check balik lah. Okay, kita kena check sejarah. Saya juga tak tahu. Okay, Jitensha ni adalah perkataan yang formal tau Noni. Kalau kita belajar dalam buku ke Jitensha lah. Tapi dia ada satu perkataan yang casual. Perkataan yang biasa dia orang cakap adalah cari. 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 Macam kita dia perkataan dia cari. Cari ni maksud dia basikal lah. Tapi itu perkataan bahasa pasar je. Which is dia orang akan banyak guna cari. Cari rumah, cari tu. Cari. Dan dia ada satu word tadi sensei ada nampak. Ada orang komen perkataan ni. Mama cari. Aiman Sang tulis mama cari. Agaknya apa ni mama cari ni Noni? Mama cari. Mama cari basikal. Basikal yang lama ke? Basikal lama. Lagi. Apa agaknya mama cari? Nampak tak komen ni? Mama cari basikal nenek. Basikal nenek? Kenapa nenek mama kan? Bukannya grandma. Basikal mak-mak cari pasar ke? Betul lah tu. Dia tak pergi pasar. Mama cari ni, mama adalah daripada perkataan mama lah. Mama cari ni adalah basikal yang dia bawa anak dia. Basikal tu basikal biasa je sebenarnya. Basikal biasa. Tapi dia akan gendong anak dia. Dekat depan ke, dekat belakang ke. So macam ni kan, dekat belakang ada seorang, dekat depan ada seorang. Ni memang power lah. Kalau susah sebenarnya, sebab saya ada kawan yang duduk kat Jepun yang dia dah ada anak. Dia bawa mama cari ni, kalau kita tak betul-betul kuat pegang, dia boleh jatuh tau. Dengan anak-anak dia sekali boleh jatuh. So tapi sebenarnya ramai mak-mak yang pakai mama cari ni. Macam pergi hantar anak-anak kecil lah kan. Dia pergi hantar anak dia pergi taskar ke kan. Pergi sekolah ke, dia akan datang guna mama cari. So sebab tu lah kot mak-mak Jepun ni kurus-kurus je. Sebab selalu exercise, naik basikal. Bawa anak depan belakang. Okay, ni adalah mama cari.
Macam Mak Shinchan eh. Shinchan yang belakang ni. Okay, tapi menarik lah Mama Cari. Mak Shinchan macam ni muka dia. Betul. Bawa ada orang anak kat depan belakang. Bawa ada orang anak kat depan belakang. Kalau bawa anak depan belakang macam ni boleh. Tapi kalau basikal tadi, basikal yang ni, Noni tahu tak? Basikal ni sebenarnya tak boleh bonceng orang. Oh, tak boleh bonceng. Ini untuk seorang je lah. Seorang passenger je yang boleh naik. Seorang passenger je. Dan kalau bonceng tu, boleh kena tangkap. Polis akan tahan kita tengah jalan. Oh, memang tak ada seat belakang dia lah maknanya. Ada seat belakang. Macam letak anak tadi okey. Seat macam ni ada. Kadang-kadang ada je lah. Kalau kita beli tu ada je kadang-kadang crack, apa basikal yang ada seat belakang tu. Ada je lah budak-budak yang naik macam suka-suka kan. Tapi kalau jalan besar ke biasa orang tak buat lah. Bonceng kat belakang ni. Polis boleh tahan tiba-tiba. So berhenti-berhenti macam tu. Oh, satu prohibited kat sana tak sangka. Kalau kat sini macam tak ada apa sangat kan, nak bawa orang pun boleh. Depan belakang bawa orang kan, orang duduk dekat tengah-tengah tu pun boleh. Betul. Tapi kat sana orang tahan ni. Dia tahan. Satu lagi rules yang tak boleh bawa, yang tak boleh dekat Jepun guna basikal ni, dia tak boleh bawa payung. Pegang payung sebelah, lepas tu pegang handle sebelah. Yang tu pun tak boleh, yang tu pun boleh kena tahan. Which is maksudnya semua yang tak selamat lah, yang dia akan tahan yang tak selamat macam tu lah. Macam bahaya kan kalau kita nak bawa payung, lepas tu bawa basikal pula sebelah tangan je, bahayalah. Tapi ramai je lah orang buat sebenarnya, haram. Buat secara haram. Nanti kalau macam rasa macam sebab kita kadang-kadang sebab ramai orang naik basikal kan. Ramai orang naik basikal, lepas tu Jepun pun selalu je hujan. Kalau ada musim hujan dia selalulah hujan. So bila hujan nak tak nak kena buka payung kan. So ramai je orang akan buka payung. Tapi kalau nampak polis, polis boleh tahan. So instead of payung, ramai juga orang yang pakai baju hujan terus. Sedia siap-siap baju hujan terus naik basikal. Polis Jepun pun ada pakai basikal lah. Betul? Polis pun pakai basikal. Kalau turun bukit tak terbang ke sensei? Kita ada break ya kawan-kawan. Basikal tu ada break. Tapi bahaya lah sebenarnya kalau berat, kalau berat kan, kalau Mama Cari tadi turun bukit tu bahaya sebenarnya kan. Alright, okay, so tentang Jitensha kita kita dah pukul 9.45 nampaknya. Banyak lagi sensei nak share dengan korang ni. Sedar-sedar dah 40 minit dah kita live. Dah 40 minit dah live kan Noni kan. Noni first time live pun tak sedar dah 40 minit. Lepas ni bolehlah Noni live setiap minggu ya Noni. InsyaAllah. Kalau naik basikal time ada salji macam mana? Kalau naik basikal time ada salji, ha macam mana agaknya? Tergolek lah. Dia boleh je. Apa ni time ada salji, ramai orang akan kurangkan naik basikal. Dia akan jalan kaki. Tapi kalau rasa kalau salji tu tebal lah, kalau salji yang sikit-sikit tu bolehlah bawa lagi basikal. Tapi kena berhati-hati sangat sebab memang sangat mudah jatuh sebab licin. Kita jalan kaki time salji pun memang tergolek. Kalau time salji, Noni tahu kalau tergolek tu macam perkara biasa. Kita tengok orang depan kita terjatuh, oh okay. Nanti orang tu pula jatuh sebab dia sangat licin. So kalau time salji, memang kena berhati-hati. Jadi memang biasanya musim salji tu orang jalan kaki lah kebanyakannya. Macam salji orang akan jalan kaki. Okay. Alright. Okay, yang seterusnya. Okay, densha. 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 Densha ni train. Kereta api bawah tanah ke? Tak. Dia train biasa. Densha adalah train biasa. Okay, kalau kereta api bawah tanah, kejap lagi kita akan pergi kereta api bawah tanah. So, densha ni kalau kita pergi Tokyo, ada yang pernah pergi Jepun, dia ada banyak sangat, apa tu nama dia? Line. Kalau macam kita, kita ada LRT, kita ada LRT Putra, LRT Star, kita ada KTM, kita ada apa lagi? Apa lagi? Kita ada MRT. MRT yang baru. Taklah baru sangat pun. MRT. Itulah kan, beberapa adalah 4-5 kita punya line. Tapi kat Jepun ni dia punya line tu sangat banyak yang berselirat dia punya peta dia tu.
So kalau nak naik Denshah kat Jepun ni memang kena tengok betul-betul sebab boleh, senang sangat boleh salah naik train lah. Sebab orang dekat bandar memang akan banyak guna Denshah. Okay? Oh. Tapi bersendirian pun dia tak ada, tak ada kes bertembung apa kereta dia? Api kan? Tak ada kes bertembung kereta api ke apa ke, tak adalah accident. Dia tak ada. Tak ada, tak ada lagi setakat ni saya rasa kes bertembung kereta api walaupun dia berselirat macam tu. Sistematik dia punya line tu. Dia tak ada kes bertembung kereta api Noni, tapi dia ada kes lain dekat stesen kereta api. Noni tahu tak ada stesen kereta api ni adalah tempat orang membunuh diri. Betul-betul. Tu kita biasa dengar. Biasa dengar eh? Cara paling senang nak bunuh diri kalau kat Jepun adalah lompat. Lompat time Denshah datang. Lepas tu sebab ramai sangat orang bunuh diri dekat dekat stesen kereta api ni, dia sampai ada satu kad dia akan bagi dekat orang yang naik kereta api tu. Contohnya okay, pagi-pagi kan waktu peak hour ni ada orang bunuh diri pula. Mestilah lambat kan, so kereta api kena stop. So semua orang akan lambat. So bila orang yang masuk lepas tu, dia akan bagi kad yang cakap, kad tu dia akan bagi kat ofis. Kat dekat ofis dia, kat bos dia, dia cakap ini sebab dia lambat sebabnya ada orang bunuh diri kat train tadi. Sampai macam tu sekali. Dia nak cakap benda tu sama. Macam banyak sangat orang buat. Dan dekat platform dekat station sekarang pun dah banyak dia buat pagar yang macam dia tak boleh nak lompat lah. Kan dulu tak ada pagar macam kita punya LRT tu, tak, kita boleh jatuh kan macam tu kan. Tapi sekarang ni kat Jepun pun dia dah banyak buat pagar yang kalau train tu datang baru pagar tu buka. So dia tak boleh nak lompat. Tu adalah untuk menghalang orang bunuh diri. Okay. Okay, Denshah yang seterusnya. Saya ada berapa lagi nak share dengan korang ni? Okay, saya nak share satu ayat. Sensei nak share macam mana kita nak buat ayat untuk naik norimono dekat Jepun. Okay, boleh tak Noni bacakan? Okay. Densha ni norimasu. Densha ni norimasu. To ride on train. Okay, so verb yang kita akan gunakan untuk naik train, perkataan dia adalah norimasu. Bukan train sahaja, apa-apa kenderaan. Okay, kalau kita naik kereta macam mana perkataan dia Noni? Kuruma ni norimasu. Kuruma ni norimasu, betul. Naik basikal? Jitensha ni norimasu. Jitensha ni norimasu, okay. So norimasu ni adalah perkataan untuk naik transport. So kita boleh gunakan perkataan norimasu. Okay, jenis ni add on untuk korang gunakan based on word norimono yang kita dah belajar tadi lah. So tadi kita dah belajar bas, basu ni norimasu, densha ni norimasu, kuruma ni norimasu, chari ni norimasu. Chari ni norimasu. Chari ni norimasu. Okay. So ni hiragana. Noni boleh baca hiragana atas ni? Densha. Dah setahun dah belajar kat CJ, mesti boleh kan? InsyaAllah norimasu. Densha ni norimasu. Okay, atas ni adalah tulisan hiragana. Okay, tulisan hiragana. So tulisan tulisan dekat dalam bahasa Jepun ada berapa jenis tulisan ni? Ada tiga jenis. Kita ada hiragana, katakana dan juga kanji. Okay, hiragana, katakana dan juga kanji. Apa beza tiga-tiga tulisan tu? Okay, hiragana dia adalah kata asal bahasa Jepun. Katakana dia adalah translation daripada bahasa asing, bahasa Inggeris lah biasanya. Okay, macam baiku tadi tu, baiku tadi kita pakai katakana. Dan kanji ni dia macam short form untuk beberapa buah perkataan tu, dia punya satu kanji. Okay, super asyik. Okay, so kita ada tiga jenis tulisan yang dalam bahasa Jepun ni adalah tulisan hiragana. Kepada mungkin ada yang nak belajar tulisan untuk dalam bahasa Jepun, nanti kita akan buat seminar ni gambar Anwar Sensei. Anwar Sensei akan buat seminar tulisan bahasa Jepun. Okay, kepada yang berminat nak belajar tulisan bahasa Jepun yang Noni cakap tadi, kita ada hiragana dan katakana. Yang basic adalah hiragana katakana. Kanji tu kalau nak belajar, dia tak boleh sehari. Dia kena berhari-hari. Okay. So,
Untuk hiragana dan katakana akan ada seminar yang Cakap Jepun akan buat bersama dengan Anwar Sensei. Kalau anda berminat, anda boleh join seminar ni online sahaja, time PKP ni. Okay, online je. So, duduk rumah boleh join pada 29 November. 29 November, 9.30 pagi. Okay. So, kalau nak join, ada link dekat komen tu, boleh terus klik link tu sahaja. Okay. Untuk belajar hiragana. Okay, kita dah 9.50 Noni. Saya ada beberapa words lagi saya nak share ni. Boleh lagi? Noni, okay? Boleh. Saya masih bersemangat lagi. Yosh. Boleh. Masih bersemangat lagi. Yosh, hari ni kita live. Tadi saya nampak ada orang cakap suruh live 3 hari lah Noni. Sejam dia kata tak cukup. Dia nak live 3 hari eh. Boleh, yang duduk depan orang saja lah. Okay, so yang ni yang Noni cakap first tadi, bullet train. Ah, Shinkansen. Okay. Ah, bullet train. So bullet train dekat dalam bahasa Jepun sebutan dia adalah Shinkansen. Okay, Shinkansen. Shinkansen ni adalah yang paling canggih lah, transport yang paling canggih lah kan, bullet train, dan dia sangat laju. Tapi yang best ni Noni, bila kita naik train Shinkansen yang laju ni, kita duduk dalam dia, kita tak rasa laju langsung. Oh, kalau dia macam tahu-tahu dia sampai. Tahu-tahu je sampai. No, no arrive kan macam tu. Lepas tu, dia kalau kita duduk dia daripada luar, kita tengok Shinkansen tu, kalau Shinkansen tu lalu kan, kita akan nampak, wow, laju, memang laju lah. Tapi kalau kita duduk dalam Shinkansen tu, kita relax je. Macam okey je, tak ada apa yang berlaku, macam boleh makan, tak adalah nak bergegar ke apa ke, tak ada. So, dia punya sistem tu sangat best lah kan. Sebab tu kita boleh rasa okey je duduk dalam tu. Dan Shinkansen ni rasa, apa dia? Sensei tak mabuk lah naik Shinkansen ni biasanya. Tak ada mabuk pun. Naik bas yang mabuk. Naik bas tu kita bergoyang-goyang kan. Naik Shinkansen ni Sensei rasa tak ada korang mabuk. Sebab memang tak rasa lah laju dia tu. Kalau kita tengok tingkap kita nampak lah laju. Sebab kita nampak bunyi macam tu. Tapi kalau kita tutup tingkap, duduk senyap-senyap dalam tu, memang tidur pun okey je, okey sangat. Dan dia punya dalam tu pun boleh kata lebih kurang macam flight lah. Nanti ada orang siap bawa troli, jual makanan, siapa nak beli snack, siapa nak beli air. Nah, lepas tu dia punya ruang dia luas, dia ada meja yang kita boleh buat kerja. Sebab biasanya ramai orang masuk guna bullet train ni, orang bekerja lah kan. So dia ada meja yang macam kita dalam flight tu, kita nak letak laptop ke, nak buat kerja ke, dia ada plug. So memang sangat best lah Shinkansen ni. Dan harga dia pun best lah. Harga dia memang sama dengan flight lah. Cumanya dia lagi convenient. Sebabnya kadang-kadang flight lagi murah daripada Shinkansen. Oh ya? Yeah? Sebab Shinkansen ni orang suka naik Shinkansen sebab kita tak payah nak check in, tak payah nak pergi sejam awal, tak payah nak check in back semua kan. Nak pergi airport, biasa airport tu jauh. So ramai orang pilih Shinkansen, lagi senang. Dan Shinkansen dekat Jepun pun ada bermacam-macam level. Ada, sebab dia makin makin lama makin berkembang, improve kan. So ada Shinkansen yang paling baru, saya pun dah tak ingat dah nama dia apa. Tapi nama-nama dia tu berlainan lah kelajuan dia biasanya. Menarik. Okay, tu kalau macam Shinkansen pergi mana je biasanya? Oh, kalau Sensei dulu, Sensei kan duduk kat Iwate. Iwate ni kalau kita naik bas pergi ke Tokyo dalam 6 jam, 7 jam macam Terengganu KL lah, Kelantan KL macam tu kalau naik bas. Macam naik malam sampai pagi. Tapi kalau kita nak cepat ke, ada urgent ke ataupun dah ada hal-hal tertentu ke, saya akan naik Shinkansen daripada Iwate ke Tokyo tu kalau naik bas 6 jam, naik Shinkansen 2 jam je jadi. Oh, sekejapnya. Sekejap. Ya, dia memang sekejap. 2 jam setengah lah kot. Nah, 2 jam lebih sampai. So memang jauh beza lah dengan kita naik kereta ke naik bas. So. Kalau ramai turis sekarang ni, dia akan naik Shinkansen pergi ke Osaka. Tokyo, Osaka pun boleh naik Shinkansen. So Noni nanti kalau pergi Jepun bolehlah try Shinkansen. Naik sekali je kan. Naik sekali untuk rasai pengalaman naik Shinkansen tu. Kurang-kurangnya sekali lah seumur hidup, insyaAllah. Kurang-kurangnya sekali. Okay. Okay, laju dia 300 km. Kelajuan dia pun bergantung pada jenis train tu lah. Sensei tak sure lah berapa km per hour. Tapi ada beberapa jenis
Pelesit pergi dia eh. Ha, kita nampak dia pelesit tapi kita duduk dalam tu relax je. Alright. Yang seterusnya adalah okay, yang ni yang tadi Nurni ada sebut juga ni. Ah, ni lah yang kereta api bawah tanah tu, Chika Tetsu. Yes, Chika Tetsu. Subway, kereta api bawah tanah. Kita ada subway tak Nurni? Malaysia. Macam tak ada kan? Kita tak ada kan? Kita punya Densha. Kita punya Densha tu dia boleh jadi Chika Tetsu sekejap. Dia boleh jadi Densha sekejap. Betul. Kan? So, macam LRT tu kalau dekat KLCC ke Ampang Park ke dia lalu bawah kan? Time tu dia jadi subway. Tapi kalau dekat Jepun ni Chika Tetsu dia ni memang sepanjang tu dia memang bawah tanah je. Dia tak ada naik atas pun. Oh, so kira-kira gelap lah. Gelap lah. Memang dalam tanah lah. Kita tak nampak Chika Tetsu. Jadi ada beberapa line pula Chika Tetsu ni. Ha, antara yang bersimpang siur tu Chika Tetsu lah salah satu dia. Okay, so dia macam train juga. Bezanya dia dalam tanah. Kalau okay. Chika Tetsu ni dengan Densha tadi sensei, mana yang lagi tiket dia orang kata orang lagi prefer lah, tiket dia lagi murah, lepas tu lagi selesa. Ke depends tempat location kita nak pergi tu? Depends location yang kita nak pergi tu. Dia tak ada, lebih kurang je harga dia. Harga dia train biasa, tak ada yang mahal ke murah ke. Dia based on station mana kita nak pergi, station tu ada subway ke ada LRT je lah. Okay. Okay, kenderaan terbang ada tak sensei? Kenderaan terbang tak, kenderaan terbang adalah kapal terbang lah. Kejap lagi kita sampai ke terbang. Tapi 2020 ni kan semua tak terbang. Semua kena duduk rumah. Kenderaan semua tak boleh terbang. Ha, kita dah sampai kenderaan terbang ni yang tanya ni. So ini adalah? Hikoki, yes, Hikoki. Hikoki adalah kapal terbang. Okay, so Hikoki ni Norimas naik kapal terbang. Noni tahu tak berapa jauh daripada Malaysia nak pergi ke Jepun naik kapal terbang? Saya tak pernah sampai lagi tapi saya rasa dalam 7 jam ke? Itulah tu 7 jam, 6-7 jam. Kalau kita pergi ke, kalau kita turun Osaka dekat sikit 6 jam. Kalau kita turun Tokyo, pergi 7 jam. Okay, naik Hikoki. Macam Hikoki, kita kat sini kita ada yang besar yang kecil kan? Kita ada domestik, lepas tu kita ada yang besar. So sama juga ke dengan kat sana? Betul dia ada domestik. Saya pernah naik dia punya domestik. Domestik dia kecil lah. Memang flight domestik. Saya nak pergi mana ya masa tu? Tak ingat lah. Sendai pergi Osaka ke macam mana. Tapi naik dia punya domestik. Tapi okey lah. Sebab tu saya cakap tadi flight domestik tiket. Domestik flight tiket dia boleh jadi lagi murah daripada Shinkansen tadi. So memang naik flight ni ada, kalau dapat yang murah-murah. So tapi itulah kita kena pergi airport, kena check in awal, kena macam-macam lah dia prosedur berbanding dengan kalau naik Shinkansen, apa-apa, sampai dah. Sampai. Betul-betul. Okay. Ada lagi ke? Ada lagi. Okay, ni Toraku. Toraku. Senang dia perkataan ni, truck adalah Toraku sebutannya. Okay, daripada perkataan Inggeris. Toraku, Torak Mujua. Macam tu. Toraku. Sebutan dia Toraku. Toraku. Sensei, Ana tu nama syarikat kapal terbang ke? Ya, Ana Airlines. Ana Airlines. Nama kapal terbang dekat Jepun dia ada dua. Dia ada Ana dengan JAL. J-A-L. J-A-L. Okay, kalau tadi kita ada naik, yang seterusnya ni turun. So perkataan dia apa, Noni? Densha orimasu. To get off then from train. Orimas. Okay. So untuk turun kenderaan, dia tak semestinya train sahaja. Turun apa-apa kenderaan termasuklah basikal ke, kereta ke, cari pun basikal lah kan, cari ke, genki ke, hikoki ke. So semuanya kita akan gunakan perkataan orimas. Densha orimas hikoki yo.
Iko ki o orimas. Okay, kalau naik tanya apa perkataan dia Nori? Ingat lagi tak? Norimas. Norimas. Apa partikel dia kat tengah tadi? Densha. Apa partikel dia? Ni norimas. Densha ni norimas. Boy. Okay. Perkataan dia adalah densha ni norimas. So lawan dia densha o orimas. Okay. So anda boleh tukarkan yang kat depan ni. Densha yang kat depan ni. Tukarkan dengan words yang kita dah belajar hari ini. So Noni, apa? Boleh tak revise balik dengan kawan-kawan yang join malam ni sampai habis? Terima kasih yang join sampai habis malam ni dengan Sensei dan Noni. Boleh tak Noni revise balik apakah norimono yang kita belajar malam ni? Okay, so malam ni kita belajar norimono ataupun kenderaan. First kali kita ada kuruma. Okay, kuruma. Iaitu kereta. Okay, lepas tu kita ada motosikal. Motosikal kita ada baiku, kita ada skuter. Skuter tadi Cikatsu, skuter. Apa perkataan Cikatsu? Cikatsu lah kan, skuter kan tadi. Cikatsu tu subway. Ha, skuter sebutan dia lah. Jauh tu, tak ada Cikatsu je. Gensuki. Okay. Gensuki adalah skuter. Okay. Lepas tu kita ada bus, basu. Lepas tu untuk kapal terbang, hikoki. Dan juga untuk train kita ada densha. Kita ada shinkansen tadi. Okay. Dan seterusnya kita ada toraku. Truck. Toraku. Okay. Basikal apa sebutan lain untuk basikal? Mama. Cari-cari. Mama yang keluar dulu eh. Mama cari apa tu? Okay, cari. Okay, Mama cari. Hai. Okay. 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 Itu je rasanya yang kita belajar malam ni tadi kan. So, Noni pun dah beritahu semua tadi. So, saya harap yang join malam ni pun dapat words-words baru yang anda boleh gunakan lepas ni kan. Kalau nampak pergi kat tengah jalan tu, nampak cari yang boleh cari cari. Naik densha. So benda-benda yang kita shinkansen mungkin kita tak nampak lah kat Malaysia ni. Kita tak ada shinkansen. Okay. Kita ada mungkin 20-30 nanti ke. Jadi kita terlepas lah phone ni tadi. Kan? Oh okay tak apa. Ah phone belum. Ah, phone. Tadi saya rasa terlepas slide ni. Okay. Okay, satu lagi adalah phone. Phone maksud dia boat. Kapal. Okay. Okay. Funai yang terakhir. So, saya rasa itu sahajalah untuk malam ni. Kita pun dah tiba-tiba dah pukul 10. Tiba-tiba dah pukul 10. InsyaAllah kita akan ada lagi live. Jangan risau. Kita akan ada lagi live di Cakap Jepun macam biasa setiap hari Isnin pukul 9 malam. Dan kepada yang nak belajar tulisan bahasa Jepun, boleh join seminar bersama Anwar Sensei pada 29 November ni. Boleh klik link dekat komen. Okay, untuk esok Sensei buat live lagi. Anwar Sensei kata tengah fikir nak buat live 2 hari. Memang kita ada live lagi esok. Dan esok lagi plus kita ada live game show CJ. Sekarang CJ akan anda buat game show Guru-Guru Mawaru. Guru-Guru Mawaru. Dia macam roda impian. Siapa yang tengok roda impian dulu-dulu? Menarik dengan Anwar Sensei. Bersama dengan Anwar Sensei. So live game show Cakap Jepun adalah esok. Okay, so semua orang jangan lupa set reminder. Boleh besar, wang besar. Apa wang besar, wang besar. Oh, saya pun tak boleh. Wang besar. Okay, so akan ada hadiah untuk yang menonton juga esok, yang kita akan ada orang yang join live bersama dengan Noor Sensei yang main sama-sama. Dan akan ada games untuk orang yang menonton juga. So korang jangan lupa join esok, okay? Okay, so untuk malam ni itu sahaja daripada Sensei. Terima kasih banyak Noni kerana menemani Sensei untuk belajar norimono malam ni. Okay, terima kasih semua juga yang join live malam ni daripada awal sampai habis. Minasan sugoi desu ne. Honto ni arigatou gozaimasu. So Sensei harap semua orang jaga diri sepanjang kita di ada kita sekarang ni ber-PKPB. Hai, arigatou gozaimasu. Dekat tempat yang tak ada PKP pun jaga diri, jangan keluar kalau tak perlu. Semoga kita dapat menghapuskan rantaian COVID.
Kita jaga kita. InsyaAllah. Okay. Itu sahaja daripada Sensei. Minasan, arigatou gozaimashita. Kita jumpa lagi minggu depan. Kita jumpa esok dulu. Esok dulu live CJ Guru-Guru Mawaru. Hai, arigatou gozaimashita. Saya jumpa no Anwar Sensei des. Ya, minasan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Konnichiwa. Okey, hari ini Sensei ingin share kepada anda tentang tulisan Jepun iaitu hiragana dan juga katakana. Ramai yang mesti Sensei cakap susah sangat nak hafal hiragana dan juga katakana. Ada yang sudah hafal hiragana tapi katakana lupa pula sebab selalu tak guna. Okey, hari ini Sensei akan share kepada anda dua tulisan katakana. Bagaimana kita nak hafal dua tulisan katakana ini daripada tulisan hiragana. Okay, so dua tulisan katakana itu adalah katakana shi dan juga katakana tsu. Nampak sama tapi sebenarnya berbeza. Okey, kalau katakana shi, ichi, ni, san. Manakala katakana tsu, ichi, ni, san. Apa bezanya Sensei? Kalau anda tengok arah strut 1, 2, 3 berbeza daripada shi dan juga tsu. Dan shi sebenarnya daripada sebelah kiri, manakala tsu daripada bahagian atas. Nampak tak perbezaannya? Okey, jika anda dah hafal hiragana shi dan juga hiragana tsu, sangat senang untuk bezakan katakana shi dan juga tsu ini. Okey, tengok hiragana shi. Betul tak? Tulisan daripada bahagian atas ke bawah. So, untuk katakana juga, anda kena start bahagian atas daripada sebelah kiri. Manakala untuk hiragana tsu pula, dia macam berbentuk macam ni kan? Melengkung begini. Dan kalau anda tengok, daripada bahagian atas ke bawah. Jadi, inilah cara untuk anda hafal katakana shi dan juga tsu dengan mudah dan pantas. Nak belajar lagi tentang tulisan hiragana dan katakana ini? Komen saya nak di bawah.